bunyi akhir kalau kubur pun tak terkecuali. PRK je referendum rakyat. Asal PRK je referendum rakyat. Aku rasa dah banyak kali dah aku baca tajuk macam ni. PRK je referendum rakyat. Kali ni guys aku tengok pula PRK kalau kubur pun tak terkecuali referendum rakyat. Referendum rakyat sok more. Dengerit, kau ingat kalau kau boleh menang dengan PRK kalau kubur kali ni, kau ingat kau dah boleh jadi Perdana Menteri? Kalau ia pun kau nak bercakap pasal PRK pun, tu Fahmi Fazil dah cakap dah hari ni. Kau belum ada lagi kapasiti nak cakap pasal PRK. Kau punya tata kelola dah ke laut. Tolonglah bantu kerajaan sekarang ni, bawa balik menantu kau. Ha, bawa balik dulu menantu kau kat sini. Ha, lepas tu kau boleh sembang pasal rakyat. Ha, gerak lu. Tidurlah juga lah pabrikan kami lezat. Estuve la mamita con mi cayó al suelo.